Okey, hari ini kita akan masuk kepada variance and standard deviation for ungrouped data. Ini adalah subtopik 6.3 iaitu measures of dispersion. Okey, tetapi masih untuk ungrouped data ya. Baik, so sekarang ni kita tengok apa maksud variance and standard deviation. So deviation refers to the difference between an observed data and the data mean. It tells how closely the values of a data set are clustered around the mean. A larger coefficient of variation means that the data is more dispersed and less consistent. Baik, saya akan buat satu analogi untuk terangkan tentang variance dan standard deviation ni. Kamu pernah tengok sebenarnya ni, ini adalah pada subjek fizik pada tingkatan 4 kalau tak salah saya lah. Baik, katakan saya main panahan, okey. Kemudian saya akan shoot saya punya arrow. Okey, ini adalah target di tengah-tengah. Okey, untuk data yang pertama ni, okey, saya shoot, saya dapat dekat sini. Okey, kemudian yang kedua dapat sini, ketiga dapat sini, keempat dapat sini, kelima dapat sini. Okey, untuk shoot second round, okey, saya shoot kemudian dapat sini, kemudian dapat ujung ni, kemudian dapat sini, kemudian dapat sini, kemudian dapat sini. Okey, 5 arrow. So, saya akan cakap data saya yang pertama ni adalah less dispersed. Okey, less dispersed maksudnya panahan saya tu lagi konsisten. Okey, dia punya konsisten tu lagi bagus. Tetapi untuk data yang kedua, okey, dia disperse more ataupun more dispersed. Kemudian dia adalah less consistent. So kalau saya kira saya punya standard deviation ni, mungkin nilai di sini adalah 0.05 contohnya. Okey, mungkin nilai di sini adalah 2.32. So daripada nilai standard deviation ni, saya boleh tahulah yang ini lagi konsisten. Okey, maksudnya data tu lagi dekat-dekat dia punya kedudukan tu. Okey, kemudian yang ini, okey, dia punya variance tu lagi tinggi. Okey, dia punya deviation tu lagi besar. Okey, itulah analogi yang saya boleh bagi tahu kamu berkenaan dengan standard deviation dan variance. Kemudian rumus dia, okey, variance adalah sama dengan summation of x square tolak dengan summation of x baru square. Okey, yang ini bahagi dengan n. Kemudian semua sekali ni bahagi dengan n minus 1. Kemudian nak cari standard deviation senang saja, kamu hanya perlu squarekan sahaja jawapan di sini. So sekarang ni kita akan pergi kepada example 10. Okay, example 10, find the mean, variance and standard deviation for the data below. So yang pertama kita akan cari mean. Okay, mean kamu dah tahu, dia punya rumus adalah summation of x over n. So summation of x kalau kita tambah-tambah, kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 51 bahagi dengan bilangan data iaitu 7. So kita akan dapatlah jawapan dia adalah sama dengan 7.29. Kemudian nak cari kita punya standard deviation. So standard deviation rumus dia adalah x square. Ini adalah summation of x square minus summation of x baru square bahagi dengan n bahagi dengan n minus 1. So di sini kita kena cari dua benda dahulu. Yang pertama adalah summation of x square, yang kedua adalah summation of x. So saya akan buat macam ni. Okay, saya ada x dan saya ada x square. Kemudian saya akan masukkan nilai ni 2, 7, 10, 9, 2, 5, 16. Kemudian saya akan squarekan setiap nilai x ni. So saya akan dapat 4, 49, 181, 425 dan juga 256. Kemudian saya akan dapat nilai summation of x ini adalah sama dengan 51 dan summation of x square ini adalah sama dengan 519. Okey, dah selesai, dah dapat dua nilai ni, kita akan masukkan dalam kita punya rumus untuk variance. So x square adalah sama dengan summation of x square adalah 519 minus summation of x adalah 51. Kemudian ini squarekan dia. Kemudian bahagi dengan bilangan data iaitu n sama dengan 7. Kemudian bahagi semua sekali ni dengan n minus 1. So ini akan jadi 6. So kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 24.57. So ini adalah variance. So standard deviation adalah sama dengan square root of x square ataupun square root of 24.57. So kamu akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 4.96. Selesai. Okay, kita dah jumpa kita punya mean, kita dah jumpa kita punya variance dan kita dah jumpa kita punya standard deviation.
Baik, soalan kedua, given the two data as listed below, kita ada data yang pertama, kita ada data yang kedua. Find the mean standard deviation for the above data and interpret the values obtained. So, caranya adalah saya akan buat macam ni. Ini adalah untuk data yang pertama. Okey, ini adalah untuk data yang kedua. So, apa yang saya akan buat adalah saya akan cari dulu saya punya x square. Okey. Kemudian yang ini pun sama, saya akan cari dulu saya punya x square. So ini adalah 8, 18, 9, 10 and so on They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me. Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. Baik, so soalan pertama adalah dia minta kita cari mean. Okey, so kita akan cari mean. Mean untuk data yang pertama ni adalah summation of x over n. So ini adalah 143 bahagi dengan bilangan data iaitu 11. So kita akan dapat mean dia adalah sama dengan 13. Kemudian untuk yang kedua ni, mean kita adalah summation of x over n. So ini sama juga 143 bahagi dengan 11, meaning that ini jawapan dia adalah sama dengan 13. So kalau kita perasan mean dia sama Okay, mean dia di sini adalah sama, dia adalah 13. Baik, macam mana dengan kita punya standard deviation? So kita akan kira sekarang kita punya standard deviation. So s square adalah sama dengan 1957, ini adalah summation of x square, minus dengan summation of x baru square kan dia, bahagi dengan bilangan data iaitu 11 bahagi dengan 10. So ini saya akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 9.8. So S saya adalah sama dengan square root of 9.8. So ini adalah sama dengan 3.13. Baik, untuk data yang kedua, S square adalah sama dengan 2307 tolak dengan 143 square bahagi dengan 11 bahagi dengan 10. So di sini saya akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 44.8. So di sini variance dia sangat besar. Kemudian kita punya standard deviation adalah sama dengan berapa ni? Ini adalah sama dengan 6.69. So kita dah jumpa kita punya standard deviation, kemudian kita kena interpret the values obtained. So cara nak interpret dia adalah macam ni. Both data 1 and 2 have the same mean. Okay, have the same mean, but apa tetapi dia? But data 1 is more consistent and less dispersed than data 2. Okay, than data 2. Sebab di sini kita nampaklah, okay, kita punya mean sama, tapi yang ini lagi kecil nilai dia daripada yang ini. So yang ini lagi konsisten daripada yang ini. Yang ini lagi less dispersed daripada yang ini. Okay, so itulah cara kita interpret data ni. Ingat, untuk statistik kamu bukan setakat kena tahu cara kira saja, tapi kamu juga kena tahu apa yang kamu kira tu. Okay, so kita dah selesai untuk subtopik ini, iaitu measures of dispersion untuk ungroup data. Next video kita akan masuk kepada group data. Okay, itu sahaja. Thank you guys.